Huh. Ooh. Uy, tiempo, eh. На бом. Альбомзе. Она на ви? Мишем, давай. И давай, мишем, а? Давай, я уже Дима, давай. Бо. Ай, ты пьешь хилу. You put us near. Woo! Nampak ada ada mission kan? Sniper pun ada kat bawah. Bahaya. Tu dia. Jom. Tunggu baik. Let's go. Bawa mi. Ingat ada jalan keluar. Lepas tu camping pula tang tu. InsyaAllah. Oh, apa tu? Coba. Eh, lo kena ke belakang ni dah. Oh, buang muncak dah. You won't leave me. No quitting on my watch. Advise you move to an HLZ for extraction. Gracias. Ultra One, move that hostage to the HLZ on your TAC map. Exfil Bird is inbound now. Mana ni nak bawa? Secure the hostage for exfil. There's room for both of you on the bird. Your call. Apa tu? Ay, duduk tanda ni. Mai sini. Mai, duduk mai. Apa kau buat? Mai lambat. Mana tu buat tolak air masuk dalam sungai? Ultra One, hostage secure. Payment authorized. Well done. Ooh. Dan, and we'll make it worth your while. Tu, kau tu, kita buat.